Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. مسلمين مسلمات rahimani wa rahimakumullah, mustami'in al-kiram, syukur kita kehadirat Allah Azza wa Jalla pada malam ni dapat bersama-sama 20 minit bersama adab Islam. Jazakumullah khair kepada media Sunnah Malaysia atas program yang sangat baik ini. Baik. Saya diamanahkan untuk mengupas sedikit tentang tajuk adab-adab membaca Al-Quran. Ya. Dan sudah tentu membaca Al-Quran ini adalah ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Dan ibadah ini memiliki adab kerana apa yang kita baca adalah kalamullah. Sebelum kita mengupas kepada adab-adab membaca Al-Quran, lebih baik kita memahami apakah yang dimaksudkan dengan ibadah. Ramai ulama yang telah memberikan definisi kepada ibadah, dan salah satu definisi yang baik iaitu yang telah dihuraikan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah di dalam kitabnya Al-Ubudiyah. Al-ibadah ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal a'mal az-zahirat wal batinah. Ya, ibadah ni maksud dia setiap sesuatu yang yuhibbuhu Allah wa yardahu, apa yang Allah suka dan apa yang Allah redha. Minal aqwal, ya, daripada ucapan-ucapan kita, wal a'mal, dan perbuatan-perbuatan kita, az-zahirat wal batinah, ya, dan yang berbentuk zahir dan juga yang berbentuk batin. Jadi membaca Al-Quran adalah satu bentuk ibadah, ya, ibadah, dan ibadah ini sudah tentu terikat dengan dua syarat, ya, supaya dia diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amal soleh ini diikat dengan dua syarat. Yang pertama iaitu kita melakukannya ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, yang pertama ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang kedua ittiba', iaitu mencontohi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Baik. Jadi beberapa adab, banyak adab-adab tentang membaca Al-Quran, dan insya-Allah kita cuba sentuh beberapa adab-adab yang penting, ya, yang insya-Allah barangkali yang mudah untuk kita amal, ya. Dan yang pertama iaitu hendaklah membaca Al-Quran niat dia kena ikhlas, ya. Apa maksud ikhlas? Dia mengharapkan wajah Allah, dia mengharapkan redha Allah, ya. Bukan niat ingin mencari dunia dan pujian daripada manusia, ya. Di sini perlunya ihsan, ya. Di saat dia membaca di depan orang, di saat dia membaca ketika dia seorang diri, ya. Apakah niatnya? Hanyalah
mencari redha Allah Subhanahu wa taala. Ya, ada orang dia baca depan orang, dia memperindahkan bacaan dia, ya. Tetapi ketika dia baca seorang-seorang, ya, semua keluarlah, serak basah semua keluar, ya. Dia tidak memperindahkan, ya. Ketika dia solat seorang-seorang, dia baca biasa saja. Tapi di saat dia jadi imam, ya, barangkali jemaah tu ada VIP pula, jadi bacaan dia indah. Ini orang-orang yang beramal dengan Al-Quran dengan tidak ikhlas, ya. Dan pernah berlaku, ya, di mana Imran bin Husain radhiyallahu an, salah seorang sahabat Nabi, dia pernah berjumpa dengan seorang qari, ya, yang membaca Al-Quran. Kemudian dia meminta upah, ya. Dia membacakan Al-Quran dan meminta upah. Sehingga kan Imran bin Husain, ya, mengucapkan istirja. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ya, kerana dia pernah mendengar Nabi SAW mengatakan bahawa barang siapa yang membaca Al-Quran, maka mintalah pahala daripada Allah. Sesungguhnya akan muncul satu kaum, ya, yang akan membaca Al-Quran dan mengharapkan upah daripada manusia. Ya. Jadi ikhlas, ya, ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Adapun kalau mengajarkan Al-Quran, mendatangkan manfaat dan faedah kepada orang lain, itu dibolehkan, ya. Baik. Yang kedua, disunnahkan membaca Al-Quran dalam keadaan mulut yang bersih. Maksudnya kena siwak dululah, ya. Kalau tak ada siwak pun boleh gosok gigi, hilangkan bau yang tidak menyenangkan sebelum kita membaca Al-Quran, ya. Kenapa hal ini sangat ditekankan? Ya. Kerana disebut dia dalam sebuah hadis Nabi SAW, innal 'abda idza tasawwak summa qama yusalli qama al-malaku khalfahu fatasamma'a liqira'atihi fayadnu minhu aw kalimatan nahwaha hatta yad'a fahu ala fihi fama yakhruju min fihi syai'un min al-Qur'an illa sara fi jawfil malak fatahhiru afwahakum lil Qur'an. Hadis Hasan riwayat Al-Bazzar. Maksud dia sesungguhnya jika seseorang itu bersiwak, ya, bersiwak kemudian melakukan solat, maka akan datang malaikat berdiri di belakangnya untuk mendengarkan bacaannya. Dan malaikat itu akan mendekat kepadanya sehingga meletakkan mulutnya pada mulut orang yang membaca Al-Quran. Ya, malaikat datang mendekatkan mulutnya dengan mulut kita yang sedang membaca Al-Quran. Dan tidaklah keluar daripada mulut orang tersebut, ya, kita yang membaca Al-Quran ni, keluar Al-Quran daripada mulut kita, bacaan kita itu, kecuali akan masuk ke dalam perut malaikat. Maka bersihkanlah mulut kalian bila hendak membaca Al-Quran. Ya. Jadi malaikat ni sifat dia antara sifat yang sama dengan manusia ni ialah merasa terganggu, ya, merasa terganggu dengan bau yang tidak enak, ya, merasa terganggu dengan bau yang busuk. Ya. Jadi antara adab membaca Al-Quran ialah kita membersihkan mulut kita, ya, bersiwak, bersugi, ya. Janganlah mentang-mentang baca Quran tadarus, tilawah Al-Quran di rumah, ya. Membaca Al-Quran sambil isap web, sambil isap rokok, ya, sambil makan. Ini semua adalah adab yang buruk, ya. Baik. Dan yang ketiga, disunnahkan juga membaca Al-Quran dalam keadaan yang suci. Ya, disunnahkan membaca Al-Quran dalam keadaan yang suci. Ya. Bebas daripada najis, ya. Namun jika membacanya dalam keadaan berhadas, ya, dibolehkan berdasarkan kesepakatan para ulama, ya. Membaca, ya. Ni beza ni, membaca.
maksudnya lebih baik dia berwuduk, ya, ataupun dia bersuci, tetapi tidaklah apa orang kata, boleh sebenarnya membaca dalam keadaan tidak bersuci. Cuma jika masalah dengan berkaitan dengan menyentuh Al-Quran, maka ya disyaratkan untuk bersuci, ya. Seperti mana dalil yang menyokong hal ini, iaitu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kataba ila ahli al-Yaman kitaban fakana fihi la yamassul Quran illa tahir. Ya. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menulis surat kepada penduduk Yaman, yang mana isi surat tersebut tidak boleh menyentuh Al-Quran melainkan orang yang suci. Ya, hadis riwayat Daruqutni dan disahihkan oleh Albani rahimahullah taala. Baik. Jadi membaca Al-Quran ni kita dianjurkan untuk berada dalam keadaan yang suci, ya. Namun dibolehkan, ya, apabila dia membaca dalam keadaan tidak suci, ya. Baik. Jadi orang yang bersuci sebelum membaca Al-Quran, ya, itu lebih baiklah, ya, lebih baik. Baik. Kemudian setelah niat ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala, kita membersihkan mulut kita, ya, kita membersihkan diri kita. Dan yang keempat, iaitu kita memilih tempat yang baik untuk membaca Al-Quran. Ya. Jadi di mana tempat yang baik membaca Al-Quran? Ya, tempat yang bersih untuk kita baca Al-Quran. Ya. Yang mana para ulama menganjurkan untuk kita membaca Al-Quran di masjid. Kenapa di masjid? Kerana di samping masjid itu bersih dan dimuliakan, ya, di samping tu kita juga dapat melakukan iktikaf, ya. Di samping kita membaca Al-Quran di masjid, kita juga melakukan iktikaf, ya. Baik. Seperti mana Imam An-Nawawi rahimahullah taala mengatakan di dalam risalahnya At-Tibyan, hendaklah setiap orang duduk di masjid berniat iktikaf, ya. Baik waktu yang lama ataupun hanya sesaat, bahkan sudah sepatutnya sejak masuk masjid tersebut sudah berniat untuk iktikaf, ya. Apatah lagi untuk membaca Al-Quran, ya. Dan juga boleh dibaca di rumah, ya. Pun ada keutamaan membaca Al-Quran di rumah. Namun ada tempat-tempat yang dilarang membaca Al-Quran. Tapi masalahnya, ada tempat yang dilarang membaca Al-Quran, tapi orang kita suka baca Al-Quran di sana, ya. Iaitu adanya larangan, ya, membaca Al-Quran di tanah perkuburan. Ya, tapi kita tengok sebahagian umat Islam menjadikan perkuburan itu tempat mereka beribadah, tempat mereka mendirikan solat, tempat mereka membaca Al-Quran, malah disediakan kerusi khusus untuk di tepi kubur untuk mereka membacakan Al-Quran. Malah mereka berdoa, ya, di kubur, bukannya mendoakan ahli kubur, tetapi mereka berdoa memohon hajat, ya, daripada penghuni kubur. Disebut di dalam sebuah hadis, ya, riwayat Bukhari dan Muslim, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhizuha qubura. Jadikanlah solat kalian di rumah kalian, ya, dan jangan jadikan rumah tersebut seperti kubur. Okey, jadi hadis ni juga menunjukkan bahawa kubur bukanlah tempat untuk solat dan bukanlah juga tempat untuk membaca Al-Quran, ya. Jadi bacalah Al-Quran di masjid, bacalah Al-Quran di rumah, ya, supaya rumah kita mendapat rahmat, ya, jauh daripada syaitan, ya, yang mana kita membacanya di rumah kita, ya. Baik. Dan seterusnya, kita memulakan membaca Al-Quran dengan membaca ta'awuz. Apa maksud ta'awuz? Ya, ta'awuz adalah ucapan a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya.
dan hukumnya sunnah. Kita mohon perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada syaitan yang direjam. Hal ini disebut di dalam Al-Quran, ya, dalam surah An-Nahl ayat 98, فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Apabila kamu membaca Al-Quran, hendaklah kamu meminta perlindungan kepada Allah daripada syaitan yang terkutuk. Jadi sebelum baca Al-Quran, kita baca A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ataupun ada lafaz-lafaz yang lain, ya. A'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitanir rajim, ya. A'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, ya. Kita upgrade lah, ya. Upgrade ilmu kita, ya. Daripada, ya, sempena PKP ni banyak masa kita di rumah, tambahkanlah ilmu kita, ya, dengan banyak membaca, ya, banyak membaca dan menuntut ilmu, insya-Allah. Baik. Sekiranya kita bermula dengan surah yang awal, ya, maka kita membaca, setelah membaca a'udzubillahi minasyaitanir rajim, kita membaca bismillahirrahmanirrahim, ya, membaca bismillahirrahmanirrahim di setiap awal surah, ya, di setiap awal surah, kecuali surah Al-Bara'ah, ya, surah Al-Bara'ah, surah At-Taubah, ya, surah Al-Bara'ah ataupun surah Taubah tidak dibaca bismillah, ya. Baik. Tapi kalau kita sambung bacaan kita di tengah-tengah surah, ya, bukannya di awal surah, ya, cukup dengan membaca ta'awuz sahaja tanpa membaca bismillahirrahmanirrahim, ya. Jadi kita baca. Kita sambung dengan a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Baik. Kemudian ketika membaca Al-Quran, ya, hendaklah, ya, dalam keadaan khusyuk dan kita usaha untuk mentadabbur, merenungkan setiap ayat yang kita baca. Jadi macam mana kita ni, ya? Yang rajin baca Quran bagus dah, ya, bagus rajin baca Quran. Tapi lebih baik, ya, setelah mereka membaca Al-Quran, ya, terutama mereka yang tidak memahami bahasa Arab, mereka membaca terjemahan Al-Quran, ya, baca terjemahan Al-Quran. Baca, lazimi membaca terjemahan Al-Quran. Setelah membaca Al-Quran, baca terjemahan Al-Quran. Ya, sebab ini adalah kalamullah, ya, dan Allah bercakap dengan kita. Kita nak tahu maksud dia. Kita nak tahu apa yang Allah, ya, apakah yang dimaksudkan oleh kalamullah ini yang kita baca ini. Itu pentingnya tadabbur. Jadi kalau siapa yang boleh sentiasa melazimi, ya, dia melazimi membaca Al-Quran, baca terjemahan, baca Al-Quran, baca terjemahan, maka insya-Allah, ya, dia akan mampu bertadabbur dengan baik bagi mereka yang tidak memahami bahasa Arab, ya. Adapun kalau mereka yang memahami bahasa Arab, itu satu kelebihan yang cukup lebih baik, ya, lebih baik. Yang mana bahasa Arab ini, ya, sekiranya dia memahami nahwu dan sarafnya, bahasa Arabnya, maka dia dapat memahami Al-Quran dengan lebih baik berbanding membaca terjemahan Al-Quran, ya. Kerana mustahil kalimah-kalimah Arab itu diterjemahkan dengan tepat, ya, di dalam bahasa yang lain, kecuali bahasa itu sendiri, ya, ya, dari segi qawaid, fawaid makna, ya, daripada bahasa Arab itu sendiri. Baik, jadi belajarlah bahasa Arab, ya. Saya nasihatkan diri saya dan tuan-tuan untuk sentiasa mendalami bahasa Arab, ya, supaya kita agama ni, ya, miftah dia, anak kunci dia adalah bahasa Arab, ya. Jadi bila kita memahami bahasa Arab, ya, barulah boleh kita memahami Al-Quran dan memahami hadis-hadis Nabi SAW. Baik. Perintah untuk mentadabbur Al-Quran ini, mentadaburi Al-Quran ini disebut di dalam ayat Al-Quran sendiri, ya. Kalau kita tengok dalam surah Muhammad ayat 24, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubi aqfaluha. Maka apakah mereka tidak memperhatikan Al-Quran ataukah hati mereka yang terkunci, ya, hati mereka yang terkunci, ya. Dan juga disebut dalam surah Sad
ayat 29. Kitabun anzalnahu ilaik mubarakun liyatadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab. Ya. Dan ini adalah sebuah kitab yang kami turunkan kepadamu penuh dengan barakah supaya mereka memperhatikan ayat-ayatnya dan supaya mendapat pelajaran orang-orang yang mempunyai fikiran, ulul albab. Ya. Jadi tadabbur dan juga tazakkur, ya, mengambil pelajaran, ya, mengambil pelajaran daripada ayat-ayat Al-Quran. Sebab tu tuan-tuan, kita tengok masyarakat kita sangat, alhamdulillah, bab baca Quran ni sangat rajin tuan. Tapi kadang-kadang kita tengok Quran tu tidak memberi kesan kepada pemikiran mereka, ya, tentang amalan mereka sebab mereka tidak mentadabbur Al-Quran. Saya tak katakan ya bagus mengaji bab tajwid, bagus. Tapi takkan tajwid. Ya, kena pergi belajar tafsir, ya. Kalau tak mampu kita baca tafsir itu, kita ikutilah kelas-kelas tafsir, ya. Banyak sekarang ni, ya. Banyak fasilitis ada. Hatta di YouTube, di masjid-masjid pun ada kelas-kelas tafsir, duduk, ya, untuk kita memahami kalamullah ini. Sebab tu tuan-tuan, saya ni kalau pengalaman saya pernah duduk di belakang seorang imam, ya. Imam ni dia solat, dia baca surah Al-A'raf, ya, surah Al-A'raf. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Kan? Kita dengar ayat tu. Kemudian setelah dia memberi salam, ya, setelah dia berzikir, kemudian dia mengangkat doa dengan suara yang tinggi, ya, suara yang keras, suara yang kuat sehingga mengganggu orang lain yang masih belum selesai solat, yang masih sedang solat sunat dan sebagainya. Jadi tidakkah imam tadi memahami apa yang dibaca dalam solat tadi? Dalam solat tadi, dia membacakan surah Al-A'raf. Maksud dia, berdoalah, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Berdoalah kepada Tuhanmu dengan merendah diri dan suara yang perlahan. Ya. Ya. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Dan sungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Ya. Dia baca dalam solat satu surah yang bagaimana cara untuk berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi setelah dia beri salam, dia tak faham apa yang dibaca tadi, dia melakukan sesuatu yang kontradik dengan apa yang dibaca dalam solat. Begitu juga, ya, paling basic lah, paling asasnya kita cubalah tadabbur surah Al-Fatihah, ya, sab'u mathani, ayat yang sentiasa kita ulang di dalam solat kita. Terutama bulan Ramadan ni pula, ya, dengan solat tarawih yang kita ulangnya Fatihah. Tapi di saat dia mengulangi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya, hanya kepadamu kami sembah dan hanya kepadamu kami mohon pertolongan, ya, dia telah memalingkan ibadahnya kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala, ya, dan menganggap selain Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai kuasa untuk menghilangkan kemudaratan ataupun mendatangkan kebaikan, ya. Dia memalingkan, sedangkan itulah ayat yang dia baca, ya. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Tidakkah dia kaji apakah jalan yang lurus, ya? Dan mereka minta perlindungan juga di dalam surah Al-Fatihah, ya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, minta perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sab'u mathani, diulang-ulang, ya. Minta perlindungan, ya Allah, janganlah engkau masukkan kami ke dalam golongan mardub, golongan yang dimukai, dan golongan dhalin, golongan yang sesat. Dia tak faham ke maksud ni? Bukalah tafsir, bukalah terjemahan Al-Quran. Golongan yang dimurkai dan golongan yang sesat. Kalau kita tengok penafsiran para ulama, golongan mardub adalah Yahudi, golongan dhalin adalah Nasrani. Oh, tak apalah, saya orang Muslim, ya, saya tak termasuk dalam golongan Yahudi, saya tak termasuk dalam golongan Nasrani. Tetapi tuan-tuan, kadang-kadang sikap kita sama seperti Yahudi, sikap kita sama seperti Nasrani. Kenapa Yahudi itu dimurkai, mardub?
kerana mereka ada ilmu dan tidak beramal. Ya, mereka ada ilmu dan tidak beramal. Dhalin itu, golongan Nasrani yang sesat itu, mereka beramal tanpa ilmu. Ya, mereka beramal tanpa ilmu. Sebab itulah kita ulang-ulang supaya kita tidak termasuk orang yang ada ilmu dan tidak beramal dengan ilmu kita, dan supaya kita juga tidak termasuk orang yang beramal tanpa ilmu. Ya, baik. Jadi kalau kita baca tentang tadabbur Al-Quran ini, ya, banyak sekali di dalam hadis Nabi SAW tentang perintah, ya, supaya mentadabbur Al-Quran. Sehingga kan, ya, kita tengok para ulama salaf kita, ya, mereka membacakan satu ayat itu diulang-ulang, ya, di dalam salat mereka, supaya kerana mereka tadabbur, ya. Baik. Seperti mana disebut di dalam sebuah hadis, diriwayatkan oleh Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an, qama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi ayatin hatta asbaha yuraddiduha. Rasulullah SAW pernah berdiri dalam solat dan membaca satu ayat. Diulang-ulang sehingga ke pagi. Ya. Kerana Rasulullah tadabbur ayat tersebut. Ayat apa itu? Ya. Rasulullah membacakan ayat, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Sekiranya kamu, ya Allah, mengazab mereka, maka sesungguhnya mereka itu adalah hamba-hambamu. Dan sekiranya Engkau, ya Allah, mengampuni mereka, maka sesungguhnya Engkau adalah Tuhan yang Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Nabi SAW mengulang-ulang satu ayat, ya, kerana tadabbur. Ya. Dan ada juga kisah yang sampai kepada kita, diceritakan oleh Al-Imam An-Nawawi, ya, bahawa ada seorang ulama, ya, yang terkenal, Zarrah bin Aufah, ya, seorang ulama terkenal di kalangan tabi'in, yang mana ketika dia menjadi imam solat subuh, ya, dia membacakan Al-Quran surah Al-Mudassir ayat 8 dan ayat 9. Fa iza nukira fin nakur fazalika yawma izin yawmun asir. Apabila ditiup sangkakala, maka waktu itu adalah waktu datang yang hari yang sulit. Lalu dia jatuh dan meninggal dunia. Ya, jatuh dan meninggal dunia. Kerana dahsyatnya ayat tersebut. Kita baca ayat azab pun macam itulah. Baca ayat nikmat pun macam tu juga, kan? Sebab kita tak faham apa yang dimaksudkan di dalam Al-Quran. Baik. Dan ketika membaca Al-Quran juga, kita disunahkan, antara adab-adabnya adalah memperbaguskan suara kita. Ya, hiasilah Al-Quran dengan suara kita. Ya, jadi kan disebut di dalam hadis Bukhari dan Muslim, tidak termasuk umatku orang yang tidak, ya, memperindahkan Al-Quran, bacaan Al-Quran. Maksudnya kena baca dengan, apa maksud memperindahkan bacaan Al-Quran? Membaca Al-Quran dengan susunan bacaan yang jelas, terang, makhraj hurufnya, ya, panjang pendeknya, ya, dan mengikut kaedah tajwid, ya, dan tidaklah perlu dia belajar ilmu khusus macam mana melagukan Quran, ya. Cukup dia memperindahkan bacaan dengan suara yang, ya, suara dia. Jadi janganlah dia membaca Al-Quran, dia menyanyi lagu bukan main, ya. Bawa kereta menyanyi, duduk saja menyanyi, sedap suara dia menyanyi. Tapi bila baca Al-Quran, ya, dia membaca dengan suara yang dia tidak melagukan Al-Quran, dia tidak memperindahkan bacaan Al-Quran. Maka ini tidaklah termasuk adab yang baik dalam membaca Al-Quran. Baik. Kemudian
Banyak lagi adab-adab yang lain, tapi saya kira cukuplah sekadar itu, ya. Cuma antara adab-adab tambahannya, ketika kita membaca Al-Quran, janganlah kita mengganggu orang lain. Kan? Ada orang dia datang ke masjid, dia ambil mushaf, ya, dia letak atas rehal, dibuka, dibaca dengan kuat. Sedangkan di sana ada orang sedang solat sunat, ya. Jadi dia telah mengganggu orang lain, ibadah orang lain dan munajat orang lain, ya. Jadi kalau keadaan-keadaan tertentu dia baca dengan suara yang perlahan, ya. Kalau di rumah kita, ya, bolehlah kita baca dengan kuat, ya. Supaya boleh mengejutkan orang rumah kita, ya, supaya sama-sama beribadah di bulan Ramadan ini, ya. Baik. Saya kira cukup sekadar itu perkongsian yang insya-Allah mudah-mudahan apa yang kita kongsikan kita dapat amal, kita dapat faham dan kita dapat belajar lagi, ya. Sebenarnya banyak lagi ada Al-Quran yang tidak disentuh di sini, ya. InsyaAllah mudah-mudahan kita dapat menempuh baki Ramadan yang ada ini, ya. Ni dah nak masuk separuh masa kedua dah, ya. Biasa kalau perlawanan bola tu dah nampak dah siapa yang nak menang tu, ya. Kita macam mana? Adakah kita termasuk orang yang telah hampir mencapai, ya, piala takwa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Ada ni dah nak masuk separuh dah Ramadan. Mudah-mudahan kita memperbanyakkan membaca Al-Quran, mempergiatkan lagi ibadah kita di bulan Ramadan, dan janganlah kita lupa untuk memperhatikan adab-adab yang telah digariskan, ya, di dalam kita beribadah, ya, membaca Al-Quran, insya-Allah. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.